keluar mata kepada Miss Boon. Yang last. Keluar lagi. Hantaran menjunam yang dihantar oleh Lim Swee King. 2-0 kepada Miss Boon Haji Sirik. Keluar lagi hantaran daripada Lim Swee King yang cuba menyerang backhand Miss Boon. 3-0. Yang cukup lama dan akhirnya Miss Boon terpaksa mengaku kalah di situ. Drop shot Miss Boon daripada Lim Swee King amat mengirukannya ke arah backhandnya dan swinging serve 0-2. Biar saja oleh Miss Boon. Sekali lagi dia memegang kerajaan permainan 2-0. Mata terus meningkat 4-0 kepada Miss Boon Haji Sirik. Smash daripada Lim Swee King masuk ke gelanggang Miss Boon. Kali kedua Lim Swee King serve 0-4. Keluar dibiar oleh Miss Boon. Swee King menduga shuttle itu keluar tetapi di saat yang akhir dia mengetahui yang shuttle itu akan masuk tapi sudah terlambat dan Miss Boon meningkat penuh azam bermain 5-0. Serangan daripada Lim Swee King keluar menggaruk kepala Lim Swee King tadi. 6-0 sekarang. Keluar. Ternyata keluar. Kali ketiga Swee King membuat skor 0-6. Lagi sekali pukulan silang. Kali ini di sebelah kanan Miss Boon keluar dan Miss Boon skor 6-0. Masuk. Swee King tidak begitu gembira dengan keputusan penjaga garisan. 7-0 kepada Miss Boon. Masuk cukulan daripada Swee King tadi dan Swee King
akan mencuba serve ini dengan shuttle yang baru. Masuk 7-0 kepada Miss Boon, dan dia sudah tentu akan mencari satu mata untuk tukar gelanggang dengan memimpin serve. Masuk, dan Miss Boon tukar gelanggang dalam raba set ini dengan 8-0, satu keadaan yang mungkin di luar dugaan bagi pakar-pakar badminton, kerana Lim Swee King yang lebih matang dan lebih lama pengalaman dalam gelanggang badminton antarabangsa pada masa ini ketinggalan 0-8 dalam rubber game, permainan yang akan menentukan kejuaraan bagi kejohanan Piala Dunia yang kedua yang berlangsung di Stadium Negara Kuala Lumpur. Miss Boon sedia untuk serve dengan kedudukan 8-0. Dan itu dia keadaan yang teragak-agak oleh Swee King untuk mengetahui sama ada shuttle itu hendak keluar ataupun tidak di belakang tadi, memberi peluang kepada Miss Boon untuk memungut masa yang ke-9. 9-0. Dan bola tanggung tidak diberi peluang oleh Lim Swee King. Sir, 0-9. Walaupun jauh ketinggalan pemain yang banyak pengalaman ini, 3 kali juara All England, bukanlah seorang yang mudah untuk diatasi. Kandas mata pertama kepada Lim Swee King. Masih lagi ketinggalan jauh, 1-9. Berjaya dengan smashnya untuk mengambil balik serve pada mata 9-1 sekarang. 9-1. Keliru. Service over. Sungguh keliru. Miss pun dibuat oleh Lim Swee King di situ. Serve kepada Swee King. 1-9. Kandas balasan daripada Lim Swee King dan Miss Boon serve. 9-1. Kali pertama Miss Boon menukar raket. Sebenarnya Miss Boon jarang-jarang menukar raket dan jarang-jarang juga meminta pertukaran shuttle, dan setakat ini beliau tidak pernah keluar ke dressing room apabila berada sebelum rubber set. Dan keluar smash daripada Lim Swee King. Malang sekali bagi Lim Swee King. Dia dalam keadaan yang baik, tetapi nyata dia tidak bernasib baik, dan mata meningkat kepada Miss Boon Haji Sirik. Keluar. Service over. Serve balik kepada Lim Swee King. Mata 1-10. Miss Boon tidak beri peluang dengan bola tanggung itu, dan dia pula menunjukkan cara permainan yang biasa ditunjuk oleh Lim Swee King.
10-1 Miss Moon serve. Kuat serve daripada Miss Moon. 1-10 Lim Sweeping serve. Keluar 2-10. 2-10. Sukar sungguh bagi Miss Boon di situ. Bola sentiasa saja tanggung dan mata meningkat kepada Lim Sui King. 3-10. Masuk hantaran daripada Miss Boon. 10-3. Serve di tangan Miss Boon. 10-3. Service over. Smash bola tanggung daripada Lim Sui King. 3-10. 3-10. Lim Sui King serve. Permainan beliau juga sudah berubah. Dia sentiasa saja merendahkan shuttle sekarang. Keluar 5-10. 4 mata berturut-turut. Swiking memungut daripada Miss Boon. Kali ini Miss Boon 6-10. 6-10. Point. 7-10. Sudah 6 mata Miss Boon memberi 7, kepada Lim Sui King dalam satu serve. Out. Keluar kali ini dan barulah Miss Boon dapat peluang untuk serve pada 10-7. 10-7. Terlalu kuat hantaran daripada Miss Boon. Balik pada Lim Sui King. 7-10. Permainan Lim Sui King. 8-10 dari 0-9 pada satu ketika tadi. Dia sekarang berada 8-10. Keluar kali ini dan setelah balik kepada Miss Boon. 10-8. Pada Sui King 8-10.
keluar balasan smash tadi 10-8. Sudah 3 kali serve, masih lagi dalam keadaan demikian. Baru berganjak bagi Miss Boon 11-8. 11-8. Lagi serve yang kuat keluar gelanggang. 11. Lim speaking serve 8-11. Kandas mata meningkat pula kepada Lim Swee King, 9-11. Kedudukan bertambah menarik sekarang. Keluar smash daripada Miss Boon, 10-11. 10-11. Satu ketika Swee King 10-9, sekarang 10-11. Masuk 11 sama. Langkah Miss Boon 12-11 kepada Lim Swee King pula. 12-11. Swee King yang mengawal permainan pada masa ini. Keluar hantaran daripada Miss Boon 13-11. 13-11. Lim Swee King dan serve kepada Miss Boon 11-13. Satu ketika dia mendahului 9-0. Miss Boon salah langkah dan Lim Swee King nampaknya mengetahui yang Miss Boon cuba menghabiskan permainan dengan cepat dan dia memberi smash dan kemudian menyilangkan shuttle itu. Mata penamat 14-11. Dan Swee King yang cuba menamatkan permainan dengan cepat itu tidak berjaya di net. Miss Boon serve pada kedudukan 11-14. Keadaan yang sungguh menarik. Okay.
12-14 kepada Miss Boon. 12-14. Terlalu kuat, menyilang di jaring, balik kepada Lim Swee King di mata penamat, 14-12. 14-12. Kemenangan kepada Lim Swee King Indonesia, juara baru kejohanan Piala Dunia, mengalahkan Miss Boon Haji Siddiq yang merupakan naib johan yang baru juga bagi kejohanan Piala Dunia. Itu dia Lim Swee King yang disanjung oleh penyokong-penyokongnya. Ialah kejuaraan yang ulung baginya pada tahun ini dengan mengalahkan Miss Boon Haji Siddiq 15-12 set pertama, kalah 3-15 dan kemudian mencapai kejuaraan ini dengan 15-12 dan dia dikerumuni oleh peminat-peminatnya dan juga penyokong-penyokongnya di Stadium Negara Kuala Lumpur. Dan bagi Miss Boon Haji Siddiq,